Kerajaan meningkatkan kesiapsiagaan bencana banjir di kawasan berisiko selepas Jabatan Meteorologi atau Met Malaysia mengeluarkan amaran hujan lebat berterusan sehingga 4 Februari ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, Jawatankuasa Bencana Pusat, Negeri dan Daerah juga kini dalam koordinasi dan berada pada tahap berjaga-jaga sebagai persiapan berdepan apa jua kemungkinan. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pusat Pemindahan Sementara atau PPS Dewan Orang Ramai Seri Medan hari ini. Terdahulu beliau menghadiri telemat banjir dan meninjau PPS Seri Medan, PPS Seri Sejati dan PPS Dewan Orang Ramai Seri Medan. Turut hadir Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi dan Setiausaha Kerajaan Negeri Johor Tan Sri Dr. Azmi Rohani. Dalam pada itu, Ahmad Zahid dan juga Pengurusi Tentangkuasa Pengurusan Bencana Negara berkata, kerajaan meluluskan peruntukan segera bernilai RM7 juta bagi mengatasi isu banjir termenung yang sering melanda Batu Pahat. Ini fokus kepada Tentangkuasa Banjir tingkat negeri dan daerah ini memberikan keperhatian terhadap bantuan-bantuan semasa banjir dan pasca banjir. Untuk daerah Batu Pahat ini saja, beberapa cadangan penyelesaian untuk menangani dan menepani masalah banjir itu telah dilakukan.